apa ni? Semua susu pisang yang saya minum tak rasa pisang, tapi pisang. Pisang? Ha, cuba rasa ni. Dibuat dengan puri pisang. Ini barulah rasa susu pisang sebenar. Tak rasa macam esen. Memang layan. Wow, susu pisang Farm Fresh. Rasa pisang, takkan pisang. Terbaik, Opa. Lopah? Eh, bukan. Ini Farm Fresh lah.